Hello. Assalamualaikum, ma'am. Assalam. Honda ada lagi tak? Tak ada dah, aku ambil lah. Oh, depa ambil sebenar tu? Ambil, beli. Depa ambil, depa ambil lah. Oh, depa beli lah. Jual dah, jual dah. Oh, itu apa lagi dah, bang? Ha? Itu apa lagi dah? Tak ada, ada CDX lah. Oh, itu berapa lagi tu? Satu tu, ada kat pemen tu, ada buat depan nama... Pam, pam, power sharing. Buat apa? Buat apa? Buat ni pam, pam. Pam apa nama power sharing. Benda apa tu? Pam, power sharing. Pam, pam, pam bucuk. Benda apa, benda apa? Ha? Saya nak beli kereta, bang. Apa dah? Saya nak beli kereta. Bukan saya nak repair kereta. Saya nak beli kereta, tau lah. Kereta juga ada kat kedai pemen. Ha? Ah, saya hantar dia buat pump power sharing. Saya nak beli, saya tak mau repair. Jok, tau, nak beli kereta, kereta tu ada kat kedai. Oh, abang buka kedai kereta? Jok, saya ada kereta. Kereta tu, kalau customer nak ambil pun, saya kena buat dulu pump power sharing, tidak ada berat. Jok, saya tak mau repair, saya nak beli kereta. Saya baru nak beli kereta, bukan saya nak siang tak repair. Jok, tau. Ni, tak saya tahu. Kereta tu abang nak beli. Ya, saya nak beli lah. Tapi kereta tu saya hantar ke kedai. Buat repair pump power sharing. Ya, saya tahu. Saya nak beli. Saya tak mau repair. Nanti tunggu kereta tu siap lagi saya beritahu balik. Lah, abang ada nak jual kereta ke tak ada? Ha? Lah, abang ada nak jual kereta ke tak ada? Senang. Abang beritahu dengan kereta tu ada ke tak ada? Kereta tu ada kat pomen. Dad, saya tengok abang nak jual kereta ni, pasal apa kereta ada kat pomen? Saya ada ni nak buat power sharing ni. Bagaimana saya nak beli, saya kata tak, saya tak mau repair. Ha? Tak mau repair nak buat mana? Bawa pun dia kecil. Dia kecil. Macam mana? Macam? Kereta Honda. Kan kereta Honda kan dia ada power sharing. Saya tak tahu benda apa. Saya tak faham. Oh, tak faham. Ya. Cuba abang cerita ni apa. Kereta kita tunjuk tak mana siapa punya. Sekarang kereta tu siapa dia? Sekarang kereta tu saya sendiri lah. Nama abang ya? Ha, nama kawan. Tapi beli tu tak tukar lagi. Oh, tu dia kawan. Kawan betul macam nak duduk kedai pomen pula. Saya hantar lah pit. Eh, kat pomen saya kalau orang nak ambil ni masalah kita nak penuh. Tu saya ada berat. Berat macam mana? Ha? Berat macam mana tu? Berat macam mana tu? Saya tak faham lah. Maksud dia, kalau berat ni kita akan contoh kereta suara. Aha. Kereta suara kan dia tak ada power sharing. Kita nak penuh dia berat. Aha. Kalau ni kereta Honda ni ada power sharing. Dan power sharing tu bocok. Saya hantar pergi repair. Oh, tu lah saya kata saya nak beli kereta, saya tak mau retire. Tak mau retire nak bawa agenda, steering tu keras. Steering keras? Keras lah, ada power pump dia tu bocok. Pump apa? Pump power steering lah. Pump power steering macam mana? Oh, kacau. Kereta ada mana abang lah ni, bagi saya pergi tengok lah ni. Kereta ada kat workshop lah. Ah, saya pergi tengok lah ni boleh? Ha? Saya nak main-main tengok lah ni. Sebab saya nak beli kereta. Nak beli kereta? Ya. Duduk mana? Saya duduk ni hutan kampung. Hutan kampung? Ya. Saya nak beli kereta. Saya mesti pergi tengok lah ni boleh. Kalau kereta ada kat pemen seluk balik tu. Lah, abang kata kereta ada kat abang. Eh, masya Allah. Kereta saya di pemen mana kat seluk balik. Ya, kereta tu kereta tak apa betul-betul. Kereta tu kereta saya. Kereta abang? Ha, okey lepas tu. Saya hantar pergi kat pomen, bagi pomen buat. Oh, hantar kat dia buat apa? Bagi pomen buat power steering tu lah. Saya kata tak payah repair, saya nak beli kereta tu. Memang tak payah repair, nak bawa. Jom tu tak boleh steering yang berat. Faham mak? Saya tak faham, abang repair apa lah ni? Repair power steering tu lah. Repair power steering? Haa, ada power steering ke kereta tu? Ada lah kereta Honda. Yang saya tahu, semua kereta ada steering. Takkan kereta tu tak ada steering. Pilih akhir-akhir kereta saya tak boleh bawa. Power steering. Jadi mana kereta ada power steering,
Kita pun nak kereta tu dia lembus lah. Biasa tau, semua kereta ada steering. Lah, power steering bukan steering. Saya tak faham lah. Kereta dah pernah bagi saya tengok lah ni. Saya nak cakap ni lah pun saya tak faham. Kau-kau pun dia gelak. Dan duk tak pernah bagi saya tengok, tapi saya tak faham. Pelik-pelik lah ni, dia kereta tak ada steering nak. Saya tak faham. Dah, kereta dia tak nak bagi saya tengok lah ni. Saya pun tak faham. Tak ada orang dia kereta tak ada steering. Saya ni duk dia kereta 20 tahun lah ni. Aduh. Saya tak faham mana pergi tahu. Ada di mana ni? Bagi saya tengok ni. Ada di mana ni? Dah bagi saya tengok. Hello? Ada di mana ni? Saya tengok. Ada di mana ni? Siapa dah ni? Dia tahu nama siapa dah? Kairul. Kairul. Kairul? Ya. Awak nak minat beli reka tu lah. Saya duduk jual reka 20 tahun dah. Oh, ada buat je reka. Ya, reka tu saya heran. Reka tak ada sering, saya heran tu. Tak pernah jumpa orang jual reka tak ada sering. Dia buat je reka kena Kairul. Ini Kairul nama dia. Duduk jual kampung. Ha? Kita buat jual reka 20 tahun lah. Hello. Ya. Bukan masalah kereta tu tak steering. Kereta tu steering ada power steering. Apa nama bocor? Tak, saya tak faham. Tangki ayam bocor ke, minyak bocor ke, saya tak faham. Bukan tangki ayam, power steering, minyak tu dia turun. Tak, kereta tu ada power steering ke? Tak, kereta tu ada steering ke tak ada? Saya nak tanya, nak tahu tu ada steering ke tak ada? Ha? Nak tahu kereta tu ada steering ke tak? Ya, masya Allah. Mereka ada steering, tidak nak bawa. Macam mana? Haa, tak apalah saya nak beli kereta tu tak sarite. Ha? Tak sarite. Tak sarite nak bawa. Zena ada pakai tak kena. Macam mana? Tak tahu nak cakap apa dah. Tak, kereta ada di mana lah ni? Kereta ada kat Pomen. Okey. Haa. Nak beli kereta tu. Ya, Pomen tu duduk di mana? Keluar balik. Ha, tak apalah saya nak pendek kereta tu, saya nak beli. Ha, nak beli tak apalah, kadang macam lah. Tapi dia nak guna tak boleh, dia berat. Power steering minyak-minyak tu. Ha? Bocor kereta tu, dia jam. Dia rosak, bocor. Steering pakai minyak ke? Ha? Steering pakai minyak ke? Power steering minyak pun saya lah buat kereta 20 tahun lah, Sofie. Saya nak steering tu pakai minyak ke? Yang saya tahu, kereta ni dia ada minyak hitam dengan minyak petrol tak? Ya, power steering tu kan dekat apa nama, tali kipas tu. Dia macam-macam pitali pula dah. Dan ni betul-betul nak jual ke tak mau kereta tu? Tamu je tak apa, saya pun tamu memang banyak lebar. Tak apalah, tersalah, kita mau ni. Ya? Tak tahu dia buat, tak tahu ada apa ni. Macam mana? Hello? Rasa ada kat komen lagi. Haa, tak apalah. Sekiranya ni nak jumpa kat mana, saya nak pamit kereta tu. So, saya nak bawa pun tak boleh. Nak bawa tak boleh. Kereta boleh hidup tak? Ha? Kereta hidup tak? Kereta hidup? Saya yang berat nak bawa tak boleh. Saya rasa sering berat. Tak siap ni. Tak apalah, saya tengok lah kereta tu. Tak apa, itu lah. Noh, insyaAllah.